Hey, welcome to part 4. So, what's up guys? So, hari ni kita orang buat Skateboard 101. Shut the hell. Skateboard 101, kita ada majlis jemputan. Majlis jemputan, what the hell? Majlis jemputan. Kita ada ajan kat sini, korang tahu ajan siapa kan. Lepas tu, kita orang kala-kala tak ada idea nak buat apa-apa kan. So, aku nak, kita call, apa macam ni? Antara skateboard baru. Shut up. Kati aku lah. Okay. Kita orang, korang tak boleh komen kala-kala kan. So, kalau korang nak tahu, nak fikir idea apa-apa, korang just DM lah, DM. So, let's do this. Ada orang buat IG aku kena buang. Shut the hell. Oba. Sambil dia orang kat situ, skateboard 101 start dengan step 1. Yang kalau kau pandai, aku bawa kasut lah. Kalau tak, kalau kau tak pakai kasut, bodoh lah. Ah, mamat jatuh lah. Ha, ha, ha. It was at this moment that he knew he fucked up. Elektrik hilang. Ada orang padam. So, korang tengok kan macam mana kan? Tentu lah. What kind of justice is this? Jadi okey tu. Tadi punya cerah sial. Ajan daripada putih, hilang dia. Tinggal baju je. Must stay black. Yeah, it's a wet face. Wait, dia pergi kat pagar tengok. Tapi tu ada lagi, situ. Itu sentiasa. Shine bright like a diamond. Itu solar. Oh, solar. Dah start dah borak dia. Solar. Ha, baliklah. So, gang. Kita sebenarnya nak buat skateboard 101. Tapi jadinya, my face gone. Blackout 101. Itulah jadinya. So, sekarang kita tak tahu nak buat apa. Butuh. So, aku tak tahu nak buat apa kan. Jauh lu. Sumpah aku tak nampak ada benda siap. Ada benda nak buat, so kita simbang dekat meja bulat. Meja bulat. Meja bulat, kepala bulat, meja bulat. Sama aja. I'm single. I take it. It's already tak single. Shut up bodoh. Imagine being single. So, muka aku cerah sial. Asal aku tak nampak muka aku. Hitam now. Hitam now. Okay. Okay, what the hell? It's supposed to be here. So, bad news. Dia bukan blackout. Dia lampu jalan tutup. So, sepatutnya buat video skateboard. Pasal skateboard 101, banyak kita nak buat tadi. Tapi masalahnya, bad luck. Macam ni tau. Okay, tutup lampu. Okay, macam tu. Orang balik lampu. Dia like paparazzi, paparazzi. Okay, lepas tu, by the way, ramai orang tanya bila video baru keluar. And ramai orang tanya, apa korang punya content sebenarnya kan? Nak cakap ni kan? Aku single. Aku single. Just shut up, bye. Lighting. Diam, what the hell. Okay. Macam ni. Kita orang. Macam ni. Tak ada masa. Tak ada masa. Hey, lighting man. Nanti kau tengok. Ada natang keluar. Uish. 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 Jin tanah. Blah. Uish, jin tanah hilang. Jintan aku nampak. Jin tanah, jin langit. Okay, lepas tu. So, tetelo. Shut up, bodoh. Tetelo. Kita orang nak korang beritahu apa yang korang nak next. And ramai orang komen, ramai yang challenge. Alah kimak telo korang. Aku tak nak buat doh. Lain. Selain daripada ramai challenge. Ni ramai challenge. 3 part 7 orang ke kata ramen challenge. Hai, nyampah aku. So, selain daripada makan lah. Selain daripada makan, kita boleh buat. So, macam Lighting, diam bodoh. Stay there. Selain daripada tu lah. Macam Ayoping. Pergi jumpa dia kan. Pergi lalu sana, lalu sini. Siut. Okay, macam tak kisahlah. Benda-benda tak kisah. Kacau orang ke, baling tali ke. Tak kisah, ikut korang.
kita buat eh. Sebab korang cakap kan. So kalau korang nak bagi tahu kan. Ayah Pink. Message dekat ini eh, message. Eh tak leh aja baru. Ada orang kacau sebab saya buang delete. Comment down DM dekat IG ni eh. IG buat 4. Jangan ada orang punya ekor lama Shandar. Yang orang paksa buang. Okay. Nama so, dia Ayah Pink. And then Lil Pink. Semua tanya mana Faril, mana Iki. Iki yang Faril adik dia. John tak ada. Wan Iki dia jarang ada sebab dia keliru sekolah. Kebanggaan anak desa. Aku rasa kan kita yang bising dia tadi kalau orang ni. Lepas tu Faril dia jarang masuk sebab apa? Jan, kau buat apa Jan? Jan, bak sini Jan. Pap. Pap perak. Sting aku, yang aku. Yeu. Ya. Pap. Bak ni. Papa kau. Kau nak buat apa? Okey, okey. Lepas tu nanti tengok big surprise lah korang kan. Ramai orang tanya. Kami akan shut the hell. Pasal siaga kau. Datang. Nanti tengok ah. Bukan dari belakang. Jangan pandang-pandang. Mari makan rendang kau. Kau tunggu apa lagi? Tunggu apa lagi? Kita tunggu sini. Yalah. Dengar cakap mak kau tu. Ni tu amarah tu. Tahu aku. So, nanti big surprise lah. Hint. A big surprise. Bang, buat apa tu bang? Pak perak. Lepas tu, tak banyak tak lama sangat video ni sebab ni sibai. Jangan lupa subscribe kami, IG kami. Before. Ya, ada IG baru ke? Ada. Bukan IG kita dah kena hack ke? No. Eh, tu IG kau. IG aku buffer belum ada. Belum lagi. Kena tipu lah. Pap. IG kau ha follow. Tanya on. 41 apa 28 ke? Tak. 10. Dapat FS 10 je 48. Aku nak korang subscribe lah. Buat baik di mana baik. Kalau bila kita orang dah ni kan, saya cakap eh, Buat buruk ha. Kita orang nak kejar cerita-cerita kita orang lah. Sebab kau tahu kan 2021. Fakta ni tau 2021 YouTube takkan bagi duit dah tau. Bak kata orang lah. Dengar je lah. Ayo pen. So guys, lighting man relax lah. Goodbye. End our video. Wait, jangan tunjuk. Okay. Ready? Nah, sekali. For the big sir. Siut betul kan. Masa nak publish video tu eh. Public video tu eh. Lampu ada balik. Macam bodoh. Siut betul lah.